Hei. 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 Oh, aduh. Kenapa? Rumah siapa terbakar? You okey tak? Okey. Saya risaulah. Awak berdengkur kuat sangat. Orang cakap kalau berdengkur macam tu maknanya jantung. Jantung ni tak ada apa-apa lah. Tu tepung balik macam itu yang akan jadi penyakit, tu tahu tak? Lain kali kejut lah, baik-baik manja-manja, sayang-sayang. Very demure, very mindful. Demi yang mindful dah kejut. Lembut-lembut. Tak bangun. Start balik orang mimpi. Tadi dah sampai Amukio mi soto ke kedai saya. Ambil tahu tanda-tanda serangan jantung untuk elak komplikasi yang boleh mengancam nyawa. Apakah perubahan gaya hidup yang harus dilakukan selepas serangan jantung? Serangan jantung dan jantung terhenti sama atau berbeza? Perkasakan diri dengan kemahiran CPR dan alat AED untuk selamatkan orang tersayang. Macam-macam lagi yang akan kita bincang tentang kesihatan jantung dalam Sembang Sihat. Non, awak tahu tak mana dapat bunga ni? Kai. Apa awak nak buat dengan bunga ni? Non. Saya nak rebuslah ikut petua orang dulu-dulu. Nak jaga jantung. Lepas tu minum airnya. Saya tak pernah lah dengar petua macam tu. Tapi kenapa tiba-tiba nak jaga jantung? Awak ada masalah ke? Saya takutlah. Saya takutlah, Non. Kes jantung ni terhenti ataupun cardiac arrest meningkat daripada 3,233 pada tahun 2019 kepada 3,432 pada tahun 2020. Tahu? Patutlah awak takut, Iyalah. Tapi, Kai, daripada awak ikut petua-petua yang belum pasti kesahihannya, lebih baik awak amalkan gaya hidup sihat. Betul tak, Dr. Lim? Ya. Sebentar nanti Dr. Lim Sherlyn boleh menasihatkan saya dan penonton juga. Dan saya pasti selebriti undangan Sembang Sihat hari ini, Cik Jasmani Basri dan Farah Farouk juga ada persoalan yang ingin diajukan tentang kesihatan jantung. Ya, selamat datang semua. Selamat datang, Majas. Selamat datang, Farah. Semua baik ya, Doktor sihat juga, ya? Okey. So, doktor, saya nak tanya ni, kenapa kes jantung terhenti semakin meningkat ya? Peningkatan umur ialah faktor risiko yang utama, tetapi terdapat juga faktor-faktor lain yang semakin meningkat di Singapura seperti tekanan darah yang tinggi, kencing manis dan lain. Itu dia, penyakit jantung memang bahaya. Statistik juga menunjukkan yang penyakit jantung koronari ialah penyebab ketiga kematian di Singapura pada tahun 2023. Aduh, apakah penyakit jantung koronari ni? Macam mana nak tahu kalau saya ada penyakit tu ataupun tidak? Adakah ia boleh dipulihkan ni? Banyaknya soalan awak. Mestilah. Ini melibatkan soal hati. Saya kena pastikan yang my heart will go on untuk beberapa dekad lagi tau. Jangan stres. Stres ni tak bagus untuk jantung. Okay. Yang penting, kalau ikut saya, tarik nafas pelan-pelan. Relax. Tenang. Jangan stres, Kai. Pelan-pelan, tarik Relax. Sementara Kai tenangkan dirinya, mari kita lihat soalan yang diajukan penonton menerusi Facebook dan IG Mediacorp untukmu kepada pakar kita. Saya pernah terbaca yang kafein baik untuk jantung. Tetapi berapa banyak yang boleh saya minum agar ia tidak memudaratkan kesihatan jantung saya? Itu dah soalannya. Mungkin Dr. Lim boleh berikan sedikit pencerahan? Kafein tu boleh menyebabkan sesetengah orang jantung rasa berdebar-debar. Tetapi tiada bukti yang kukuh ia membawakan manfaat atau memudaratkan jantung. Paling baik tu ambilkan kafein secara sederhana. Okey. Sebenarnya ada banyak lagi persoalan yang kita tak pasti kesahihannya. Lebih baik kita tanya doktor lah. Yalah, macam awak tadi nak rebus bunga Ambil air bunga segala. Nasib baik bukan bunga tai ayam. Tapi sebelum kita tanya doktor, Abang Jasmani dan Farah tahu tak tentang mitos berikut ni? Okey, ini mitos yang pertama ya, Kai. Golongan muda tidak berisiko mendapat penyakit jantung. Betul atau salah? Okey, Farah cakap salah. Abang Jas pun cakap salah. Kita tengok ketepatannya. Salah, tepat sekali. Okey, doktor boleh berikan penjelasan tentang ini? Kita sekarang ni memerhatikan peningkatan kes serangan jantung di kalangan orang muda sejak akhir-akhir ini. Walaupun umur itu faktor risiko utama
untuk penyakit jantung, tetapi juga ada faktor risiko yang lain seperti tekanan darah tinggi, kencing manis, paras kolesterol yang tinggi, tabiat merokok sama obesiti ataupun berat badan yang tinggi yang boleh menyumbang kepada penyakit jantung. Okey, mari kita lihat mitos kedua pula. Okey. Sakit secara tiba-tiba di bahagian leher atau rahang boleh menjadi tanda serangan jantung. Oh. Betul atau salah? Ini saya pun tak tahu ni. Tu kurang Saya pasti rasa saya. bukan lah. Bukan Bukan, Farah kata bukan, Abang Jas Abang kata Jas, betul. ya. Okey, kita lihat. Betul. Ini dia. Gejala serangan jantung, biasanya pesakit akan rasa dada rasa ketat ataupun sesak ataupun ada tekanan. Ya, dan sakit ni boleh merebak ke lengan, ke bahu, ke leher sama ke rahang. Ya, kemungkinan pesakit tu juga ada merasa kesukaran untuk bernafas, ya, ataupun berpeluh. Tetapi wanita cenderung mengalami gejala yang atipikal, susah nafas ataupun loya ataupun keletihan yang melampau. Baik. Okey. Kita dengar mitos yang ketiga pula. Menepuk-nepuk dada atau batuk boleh menghentikan serangan jantung. Betul atau salah? Tak. Salah. Ni saya confident. Okey, kita tengok. Kita tengok. Oh, salah. Salah. Jadi jawapan dua-duanya dia tepat lah. Tepat. Jawapannya salah. Menepuk-nepuk dada ataupun batuk dia tidak boleh menghentikan serangan jantung. Jika anda mengesyaki yang ada mengalami serangan jantung, sila hubungi Perkhidmatan Kecemasan dengan segera. Ya, jika sudah diberi ubat oleh doktor macam nitroglycerin, anda boleh mengambil satu tablet dan letak di bawah lidah ataupun satu semburan. Okay, sementara menunggu bantuan, sila berehat dan bertenang. Okey, terima kasih doktor. Serangan jantung dan jantung berhenti mendadak. Adakah ia sama? Penting untuk kita ambil tahu tanda-tanda apabila diserang. Dengan pengetahuan tersebut, kita dapat gunakan kemahiran yang betul untuk menyelamatkan nyawa seseorang. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Saya bersyukur saya hidup semula kehidupan kedua. Saya dapat melihat cucu pertama saya, dakap dia, dukung dia, berbual sama dia, bermain sama dia. Ini yang saya impikan. Pada malam kejadian tersebut, kami semua pun baru balik daripada jalan raya. Jadi saya dan suami actually pulang dulu. Jadi saya dengar suami saya berdengkur dengan kuat dan dengkurannya tak seperti biasa. Dia macam choking. Saya cuba kejut suami saya dan tetapi dia tak bangun. So saya berlari ke bilik anak saya untuk mengejut anak lelaki saya. Saya tengok bapa saya dalam keadaan kaku, tak ada puls. Saya tahu pada masa itu juga saya kena buat CPR. Bila adik saya dah masuk, saya suruh dia turun bawah, ambil AED kerana ada satu AED box kat bawah lobi saya lah. Bila sampai ke ICU, tengok bapa saya dalam keadaan banyak wire dengan breathing apparatus. It's a very saddening moment. Bapa saya punya jantung berhenti lebih daripada 30 kali dalam kira-kira 45 minit gitu. Saya ada high cholesterol, saya ada stent satu. Waktu itu saya di tempat kerja, skrin komputer macam double vision gitulah. Make appointment 75% blockage satu. So bila doktor masuk, doktor cuma cakap dua benda aja. Bapa awak stabil. But if this continue, his chances of living is already very slim. Pada masa itu kita dah satu keluarga lah, kita dah reda. Kalau papa tak ada, then papa tak ada. Kalau papa ada pun, kita pun akan jaga dia seadanya lah. Bila saya celikkan mata saya terus pusing ke kanan. Saya lihat isteri saya. Apa nangis? Ayah mana ni? Saya cakap. Tengok sekitarannya. Ini hospital lah, saya dah cakap. Actually bila dia sadar, tak sadar actually apa yang terjadi. Kejadian yang macam gini kadang-kadang kan pesakitnya mungkin hilang ingatan, brain damage, the vital organ also boleh affected. Apabila doktor tahu yang saya punya jantung tidak berfungsi, dia orang MRI saya. Stent okey, tak ada blockage. Kenapa jantung boleh stop? Buat kajian, okey, dia orang kata letakkan saya ICD lah. Glukosa saya kurang daripada 40, tak salah saya. Dan ataupun saya punya jantung berhenti. Dia akan trigger. Kalau yang trigger tu maknanya not so good lah.
Dari kejadian itu, ia actually memberi kami semua kesedaran mengambil rehat itu amat penting. Dengar cakap badan diri sendiri. Kalau betul-betul penat, rehatlah. Semoga kita punya kehidupan, kesihatan kita terjamin. Bila kita bersama keluarga yang telah banyak mendorong kita, memberi kita semangat. Paling sebaiknya pada diri saya lah. Tanpa mereka, mungkin saya tak ada lagi dalam dunia ini lagi. Baik, selamat kembali ke Sembang Sihat dan hari ini kita sedang bincangkan topik tentang kesihatan jantung. Dan awal tadi kita telah lihat bagaimana kemahiran dalam CPR dan menggunakan alat AED telah membantu Akil untuk menyelamatkan nyawa bapanya apabila jantungnya terhenti. Doktor, adakah jantung terhenti sama dengan serangan jantung atau heart attack? Jantung terhenti dia tidak sama dengan serangan jantung. Oh, Ya, okey. serangan jantung disebabkan Okey. sumbatan jantung di aliran darah. Ini saluran darah jantung ataupun arteri koronari. So serangan jantung akan terjadi apabila saluran darah ni tersumbat. Oh. Okay, sumbatan ni disebabkan oleh pembekuan darah ataupun pembentukan plak sebegini. Tetapi semasa serangan jantung terjadi, jantung tu masih berdegup. Tetapi semasa jantung terhenti, ianya disebabkan oleh rentak jantung yang tak sekata dan berbahaya. So jantung tu hilangkan fungsi secara tiba-tiba dan lengkap. Semasa tu tiada darah yang mengalir kepada otak, paru-paru dan organ lain yang penting. Jadi apakah rawatan kecemasan yang akan diberikan kepada mangsa serangan jantung, doktor? Rawatan kecemasan tu untuk pemulihan aliran darah. Sekarang ni kita lebih banyak gunakan angioplasti. Mula-mulanya kita akan buat angiogram. Angiogram tu untuk periksa saluran darah jantung, tengok sumbatannya di mana. Kita akan masukkan stent tu. Selepas mengembangkan stent ini, awak boleh nampak yang plak tu sudah menyempit di ketepi, aliran darah pun sudah lancar. Lancar. Ya. Oh. Bila kita dah kena jantung terhenti, apakah rawatan jangka panjang bagi mangsa yang kena penyakit ni? Mereka perlukan pemulihan supaya mereka akan mendapatkan fungsi yang biasa. Selain daripada itu, kita juga akan pasangkan ICD untuk sesetengah pesakit untuk membetulkan ataupun mencegah daripada rentak jantung yang tak sekata yang berbahaya lagi. Okey, doktor, apakah perbezaan antara ICD dengan pacemaker? So ICD dengan pacemaker rupanya sama. Okay, pacemaker dia agak kecil sikit. Oh, ni untuk dipakai sepanjang hayat ke, doktor? Ya, ini untuk dipakai sepanjang hayat. Wow. Kalau bateri sudah habis, Tak boleh charge, awak doktor, pun macam habis, power tak bank. boleh charge. Tapi kena tukar generator ni. Oh, kena nak tukar. Pacemaker tu biasanya untuk rentak jantung yang terlampau perlahan. Ya, tapi ICD tu untuk membetulkan rentak jantung yang berbahaya. Oh. Ya. Okey. baiklah. Meskipun dengan prosedur seperti stenting dan peranti perubatan yang boleh diimplan, tidak bermakna kita terselamat daripada serangan jantung dan jantung terhenti. Dan tahukah anda rawatan segera seperti memberikan bantuan CPR dan alat AED dapat tingkatkan peluang hidup sebanyak 50%. Wah, tinggi tu. Jadi tunggu apa lagi? Mari kita perkasakan diri dengan kemahiran ini. Mari. Kita ke sana. Silakan, doktor. Baik, Dr. Lim akan tunjukkan cara-cara melakukan CPR dengan bantuan pelatih dari Pusat Jantung Singapura, Cik Firdaus. So, doktor, adakah bantuan CPR dan alat AED boleh digunakan untuk mereka yang mendapat serangan jantung dan atau jantung terhenti? Bantuan CPR dan gunakan alat AED hanya sesuai untuk mereka yang jantung terhenti. Oh. Sebab kebanyakan pesakit yang ada serangan jantungnya, jantung mereka masih berdegup. So sekarang Firdaus akan tunjukkan cara membuat CPR Baik. tanpa bantuan pernafasan ataupun Okey. hands only CPR yang lebih sesuai untuk ahli awam. Letakkan satu tapak tangan di tengah dada, tapak tangan yang sebelah di atas tapak tangan yang pertama dan silangkan jari-jari anda. Okey. Jangan tekan bahagian rusuk atau perut. Lengan sama sikunya straight. Lepas tu bahunya perlu di atas dada pesakit dan tekan ke bawah. Bila patutnya kita mulakan AED? So, orang yang pertama yang menjumpai mangsa tu hubungi perkhidmatan kecemasan dan mulakan CPR dahulu. Okey. Kalau ada orang yang lain, suruh arahkan orang tu pergi dapatkan alat AED. Pasangkan pad AED tu. So, pad sudah dipasangkan, hidupkan alat AED.
Okey, saya hidupkan doktor. Ya, semasa alat AED tu menganalisa rentak jantung. Okay. Alat AED ni menyarankan defibrilasi atau syok diberikan. So, jangan sentuh pesakit, jerit clear. Clear! Selepas tu, Sekarang- tekan butang yang warna kuning. Yang ini doktor Ya. Okay. Teruskan CPR serta-merta. Jadi mesin dia akan bilang lah, teruskan CPR. Ya, mesin tu akan bilang. Tapi kalau AED Abang susah ni. tidak menyarankan syok diberikan, okay, teruskan tekan dada CPR selama 2 minit atau 5 pulangan Ya, ya. sampai bantuan datang. CPR ni berbahaya tak? Kalau kita tak tahu pandai, kita nak tolong, niatnya nak tolong. Ya. Tapi kita takut kita retakkan tulang rusuk orang kan. Jadi adakah ia berbahaya untuk lakukan CPR? CPR tu memang boleh mendatangkan kecederaan tapi tidak dianggap bahaya dalam keadaan begini yang boleh mengancam nyawa. Ya. Baik, Okey, seseorang yang mengalami jantung terhenti boleh meninggal dalam beberapa minit dengan peluang untuk hidup menurun sebanyak 10% untuk setiap minit tanpa CPR. Takutnya. Takut kan? Kalau takut, apa kata awak ambil langkah-langkah pencegahan dengan mengurangkan risiko penyakit jantung. Baik, selepas rehat nanti kita akan kongsi cara-cara untuk menjaga kesihatan jantung pula. Ya, jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Hai semua, jadi kita semua tahu kan yang senaman tu sangat penting. Jadi hari ini saya akan tunjukkan awak saya punya gym rutin atau rutin senaman saya. Dan yang pertama sekali kita akan ke gym. Jomlah. Jadi sebelum awak lakukan apa-apa senaman, warm up is very important. A full body routine. Jadi saya selalu akan mulakan dengan upper body, lepas tu lower body, habis balik upper body, lower body. So it's a mixture of both. Seterusnya kita akan lakukan sesuatu yang menggunakan seluruh badan kita. It's a full body movement, iaitu kettlebell swing. Okey, satu lagi aspek senaman yang sangat penting ialah cardio, which is what I'm doing right now. Okey, satu lagi senaman yang saya suka lakukan ialah untuk berjalan. Saya kalau rasa macam malas untuk ke gym atau saya tak ada banyak masa, saya akan memilih untuk berjalan di estate perumahan saya dan saya juga akan use this chance untuk tenangkan fikiran dan minda saya dan take in the fresh air. Wah, rajin Budak Kalau Farah perlu ni rajin kawan. tak budak Farah ni? Selamat kembali ke Sembang Sihat. Topik minggu ini berkaitan dengan kesihatan jantung kita. Seperti otot lain dalam badan kita, bersenam dengan kerap dapat membuat jantung kekal sihat dan kuat untuk mengepam darah. Tapi kan doktor, senaman ni memang baik. Tapi kadang-kadang kan kita harus dengar kata hati juga kan. Jadi bagaimana kita nak pastikan yang senaman yang kita lakukan tu tak memudaratkan kita, tak overdo it lah. Untuk senaman biasa, anda boleh menggunakan ujian bercakap ataupun talk test untuk menilaikan kadar tenaga yang digunakan semasa menjalankan senaman itu. Untuk senaman yang intensitinya rendah, anda masih boleh bercakap dan bernyanyi. Untuk senaman yang intensitinya sederhana, anda masih boleh bercakap tetapi tidak boleh bernyanyi. Okey. Untuk intensiti yang tinggi, anda akan tercungap-cungap dan tidak boleh bercakap. Baik, doktor. Apakah denyutan nadi rehat yang sihat atau healthy resting heart rate, doktor? Denyutan nadi yang sihat tu di antara 60 ke 100 seminit. Baik. Okey, kalau begitu apa kata kita lihat denyutan jantung rakan-rakan Okey, selebriti bang, kita abang, ni. abang. Cek dulu, Dan bang. sebelum dan selepas melakukan Oh, aktiviti fizikal lah. Okey, mari kita Tengok, lihat Farah Abang Jas. punya. Saya rasa tinggi lah. Pasal saya macam nervous sikit. Awak nervous belah saya. 99. 99? Ini betul, doktor? Tinggi. Oh, baru ada. 88. So, oksigen demi kadar yang baik berapa, doktor? Kadar oksigen yang baik tu 94 ke atas. Oh. Ya. Baik, okey, sekarang kita akan ada permainan. Sekarang anda berdua harus bermain sebuah permainan, okey? Susun 6 cawan plastik ini mengikut sampel di sini. Sambil memastikan belon sentiasa terapung di udara dan tidak jatuh ke lantai. Pemain pertama yang dapat menyusun cawan ialah pemenang. Okey, 1, 2, 3. Teruskan, Abang Jas. Okey, susun, Abang Jas. Susun.
macam mana. Susun. Susah juga. Okey. Cepat Banjas. Cepat Banjas. Oh, salah ambil. Salah ambil. Okey, cepat Banjas. Tanpa jatuh. Belok tanpa ambil Banjas jatuh. Okey, Farah menang. Okey, kita dah happy-happy Okey, ni sekarang kan. kita check Kita kena Okey, check. lakukan Banjas. test lagi ya. Saya boleh rasa jantung saya tengah bagus. berdebar-debar. 146. Wah, 90 berapa ni? 93. 151. Ya. Saya dapat lihat ada peningkatan pada kadar denyutan selepas rakan-rakan kita membuat aktiviti fizikal. Ya. Ya, aktiviti fizikal ni mempunyai kesan positif kepada kesihatan. Okey. Ya, ia boleh membantu mengurangkan risiko penyakit jantung, fungsi jantung dan juga meningkatkan kualiti hidup secara keseluruhan. Sebenarnya aktiviti fizikal bukan saja terbatas kepada senaman. Betul, bercucuk tanam selama 10 minit juga dapat tingkatkan kesihatan jantung anda. Rakan kita Zaki Husin akan kongsi manfaatnya. Tahu tak, jantung kita adalah otot yang paling kuat dalam badan kita. Walaupun kuat, kita harus pastikan ia cekap untuk mengepamkan darah. Selain dari bersenam, hari ini saya akan melakukan aktiviti yang menyeronokkan seperti bercucuk tanam. Bercucuk tanam boleh menguatkan otot dan tulang kita. Apa taknya, menggali, menanam dan mencabut rumpai juga memerlukan tenaga. Sebaik-baiknya bercucuk tanam pada waktu pagi kerana tubuh badan kita terdedah kepada cahaya matahari. Cahaya ini dikatakan kaya dengan khasiat vitamin D yang asli. Selain kesihatan fizikal, bercucuk tanam juga baik untuk kecerdasan mental kerana ia membuat minda menjadi sibuk dan fokus kepada sesuatu matlamat. Dengan melihat tanaman yang sudah tumbuh dengan indah, ia juga dapat menenangkan jiwa serta menjadi terapi mata. Sekarang tak ada alasan untuk kekal aktif Ayo, mulakan dengan aktiviti yang ringan seperti bercocok tanam. Wah, saya pun nak mulakanlah cocok tanam. Kita sudah ketahui tanda-tanda serangan jantung dan jantung terhenti serta perbezaannya. Dan kita juga sudah pelajari cara-cara memberikan bantuan CPR. Doktor, boleh tak doktor kongsi apa yang perkara pertama yang perlu kita lakukan apabila seseorang tu rebah? Kita boleh gunakan akronim ni DRS ABCD. Ya, D untuk danger, pastikan mangsa anda sama persekitaran selamat. R to response, S to send for help ataupun shout, jerit minta bantuan. A to airway, bukakan saluran pernafasan dengan dongkatkan kepala dan angkat dagu. B to breathing, jika tidak mampu bernafas. C to CPR dan D to defibrillation. Baiklah, terima kasih Dr. Lim atas kongsian anda untuk menungkai persoalan-persoalan tentang jantung kita. Dan terima kasih juga kepada tetamu-tetamu kita, Abang Jas dan juga Farah. Semoga anda berdua meraih manfaat daripada perkongsian kita kali ini. Kita jumpa lagi minggu hadapan untuk membincangkan tentang satu lagi topik kesihatan dalam Sembang Sihat.